Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Happy weekend. Dah lama kita tak saya tak update saya punya channel YouTube untuk sesi pembelajaran. InsyaAllah malam ni saya ada sedikit kelapangan masa untuk saya update saya punya channel YouTube. Dan jangan lupa subscribe lah kan. Okey, untuk lebih pembelajaran lagi. Saya rasa dah lama saya tak buat sharing tentang trading. Okey, jadi malam ni berkesempatan untuk membuat sedikit sharing lah berkenaan support and resistance. Ini kita pergi kepada basically support and resistance. Kita akan combine dengan structure. Apa kepentingan dia? Kita nak tengok dari segi SNR atau itu support and resistance. Kita akan fit. Okey, kita akan fit bersama dengan structure. Okey, kita akan plus bersama dengan structure. Okey, so far dia tak lari jauh. Okey, dari segi basic kefahaman dia tak lari jauh. Sebab SNR dengan structure ini dia berdekatan. Dan kita akan tengok kefahaman SNR yang digabungkan bersama-sama dengan structure ni, dia akan tunjuk apa kepada kita dekat market. Okey, saya letak sini, dia akan tunjuk apa dekat market. Sebab benda ini sangat penting bagi saya lah kan. Benda ini sangat penting oleh kerana dia memberitahu kita satu clue yang di mana kita panggil apa, dia memberi kita satu clue yang di mana price itu akan ke mana, the next destination dia akan ke mana. The next destination kita boleh entry kat mana, kita nak entry apa semua tu dia akan bagi tahu. Dia akan bagi sedikit clue lah kepada kita kan. Okey, dia akan bagi sedikit clue lah kepada kita. Okey, berkenaan dengan support and resistance. Okey, saya punya cara support and resistance senang. Sebab okey, kalau you all nak faham tentang structure ini, sebenarnya structure ini untuk lebih mudah lah kita fahami. Okey, untuk lebih mudah kita fahami, macam saya selalu ajar saya punya student pun, okey, kecilkan chart paling kecil. Kita akan tengok the point of U-turn paling obvious. Maksudnya U-turn paling obvious itu dia akan bersifat macam ni. Okey, dia bersifat A atau V sharp. Okey, bukan sahaja support and resistance kita perlukan V and A sharp, tapi dari segi structure pun dia memerlukan A dengan V yang sharp. Dekat situ dia akan bagi tahulah kepada kita itu adalah the last U-turn. Okey, the last U-turn. Kalau kita tengok dekat sini, okey, the last U-turn dia adalah di sini. Tengok, saya marking dulu. The last U-turn dia adalah di sini. Okey, di sini the last U-turn dia adalah di sini. Okey, last U-turn dia adalah di sini. Okey, okey, the last U-turn dia pun sini adalah di sini. Jadi kita boleh tengok, kita boleh detect dengan cara yang senang. Sebab elakkan daripada kita mengambil yang kecil-kecil di dalam ini. Okey, that's me, yang kecil-kecil yang saya maksudkan itu adalah ini. Okey, dia naik, dia buat yang kecil-kecil ni kan, structure ini. Bukan kita tak boleh gunakan dia, sebab dia membawa istilah sebagai minor structure di dalam the range of structure yang besar ini. The range of structure yang antara ini ke sini, antara ini ke sini, antara sini ke sini. Okey, antara sini ke sini, antara sini ke sini, antara sini ke sini. Yang kecil-kecil ini adalah the minor of structure yang bermain di lowest time frame, yang mewujudkan satu structure pula di lowest time frame. Jadi di dalam structure ini terbentuknya SNR. Okey, dengan bantuan structure dan dengan bantuan SNR membentuk structure membentuk SNR. Jadi dia punya collaboration dia, okey, dia punya collaboration atau fit antara SNR dengan structure ini membentuk satu obvious U-turn di lowest time frame. Okey, cuba kita lihat di lowest time frame apa yang terjadi dengan maki-maki yang saya buat tadi kan. Okey, kita tengok dia naik. Ini sharp kan? Kita tengok ini sharp. Ini kan kita nampak ini naik,
dia buat sharp U-turn, turun. Okey, dia buat sharp U-turn lagi, naik. Okey, dia buat sharp U-turn lagi, turun. Dia buat sharp U-turn lagi, naik. Jadi ini adalah struktur-struktur di lowest time frame. Dia pun menunjukkan kita panggil, dia menunjukkan arah di lowest time frame juga, bukan menunjukkan arah di highest time frame, bukan, tapi dia menunjukkan arah di lowest time frame, ke mana the next lowest time frame akan pergi. Adakah proses retracement? Okey, adakah proses retracement dia sudah habis atau belum? Itu tugas lowest structure. Okey, bila tugas lowest structure itu sudah complete, that's mean dia boleh follow lah ada structure yang di time frame besar. Okey, malam ni saya tunjuk di H1 saja. Kebiasaannya saya akan guna di H4, tapi untuk sesi pembelajaran cukup sekadar saya gunakan di lowest di H1 pun dah tak ada masalah rasanya. Okey. Okey. Jadi dekat sini yang mana the sharp U-turn ini bila kita gunakan dia, okey. Sharp U-turn ini bila kita gunakan dia, kita jadikan dia sebagai major support and major support and resistance dan major structure. Jadi dekat sini kita dah ada structure major dan structure SNR. Okey, structure major dan structure SNR. Okey, simple, kefahaman dia sangat simple. Jadi biasanya saya akan buat marking macam ni lah. Okey, okey, saya akan buat marking macam ni. Bila saya buat marking macam ni, okey, sorry. Okey, bila saya buat marking macam ni, saya tahu, okey, this is major structure dan major SNR. Okey, bila kita lihat dekat sini, okey, bila kita lihat dekat sini, kedudukan shadow dan kedudukan body dia agak pendek. Okey, jadi kita ambil yang paling last dan kita ambil satu body candle. Okey, satu candle yang paling atas sekali. Okey, untuk sebagai rujukan. Okey, sebagai rujukan. Okey, jadi yang mana pula yang kita tandakan? Okey, yang ni. Jadi dekat sini untuk yang support saya atau di lowest, saya akan gunakan color lain untuk lebih mudah anda fahami. Okey, untuk lebih mudah anda fahami. Okey, dekat sini dia ada shadow dan dia ada body. Ada shadow dan ada body. Saya akan ambil di shadow dan body sahaja. Bila ambil di shadow dan body sahaja, dekat sini kita dah ada rujukan. Okey, kita dah ada ini major resistance ataupun major lower high. Ini adalah major lower low. Okey, dan major support. That mean after dia break, okey, selepas dia breakout sahaja, okey, sebab dia breakout saja, kita tahu dan kita sudah mendapat clue bagaimana market itu akan ke bawah lagi. Okey, bila ke bawah lagi, kita boleh mencari position untuk kita follow lah arah dia. Okey, just gunakan bagi saya punya konsep kefahaman lah. Okey, konsep kefahaman, sebab saya seorang trader yang menggunakan support and resistance dan supply and demand di dalam market. Okey, anda boleh gunakan, boleh absorbkan kedua-dua sekali method ini ke dalam gaya trading anda untuk anda membuat entry. Janji anda dah tahu, okey, anda mendapat clue daripada market dia akan ke mana. Jadi after dia breakout sahaja, selepas dia breakout sahaja, yang mana menggunakan support and resistance, that's mean, okay, support and resistance, sell at resistance, buy at support. Okey, sell at resistance, buy at support. Jadi bila menggunakan konsep sell at resistance, buy at support, you all boleh cari di mana resistance yang membentuk atau yang di reject. Okey, yang terbentuk dan yang di reject. Jadi kita tengok dekat sini, kalau dari konsep supply and demand, dia mengambil supply di area sini. Okey, dia mengambil supply di area sini. Tapi dari konsep support and resistance, dia mengambil resistance ini. Okey, resistance ini, apa tujuan resistance ini? Kalau kita tengok dekat sini,
bagi konsep saya, saya sangat mudah kita panggil apa, sangat mudah untuk meletakkan sesuatu entry, tak ada advance sangat pun. Okey, cuma konsep kefahaman dia adalah bila kita nak letakkan sesuatu order, okey, nak sell ke nak buy ke, okey, sebab kita dah tahu arah dia ke mana, kita nak sell, memang kita akan sell ni resistance lah, boleh je sell di support, tak ada masalah. Okey, ada cara dia, cuma dari basically, okey, saya lebih suka basic. Okey, basically sell at resistance. Kenapa dia ambil di resistance ini? Okey, resistance ini yang bekerja membuat satu drop, okey, membuat satu breakout zone, okey, breakout zone dan breakout support. Jadi dekat sini nampak, ini adalah marking saya, resistance ini yang bekerja untuk breakout support. Jika masih ada resistance yang atas yang buat kerja, okey, yang buat kerja untuk breakout support itu, dia pun boleh dipilih. Okey, dia pun boleh dipilih, tak ada masalah. Okey, jadi dekat sini bila kita lihat, saya zoom in chart, kita nampak this resistance yang breakout major support, breakout support ini dan breakout support ini. Jadi 3 support yang di breakout oleh resistance ini. Jadi that means resistance ini boleh dikatakan sebagai satu zone resistance yang kuat. Okey, satu zone yang di mana resistance itu adalah kuat. Okey, saya tak nak terangkan itu detail sebab insya-Allah saya akan buat satu video lagi untuk cara entry. Tapi yang saya nak sampaikan malam ni adalah benda yang melibatkan perkara yang sangat basic dalam market, iaitu breakout. Okey, sebab yes, structure kita dah tahu, arah kita dah tahu, tapi antara dua, arah dan retracement itu bermain seadanya di dalam market. Bila bermain seadanya di dalam market, benda ini kita perlu fahami. Okey, sebab konsep support and resistance, okey, konsep support and resistance, SNR ini tidak boleh tidak, kenaikan akan dimenangi oleh resistance. Okey, akan dimenangi oleh support. Jadi you all tengok dekat sini, ini contoh. Saya tak boleh nak detail, tak boleh nak terlalu panjang sangat sebab nanti terlalu panjang takut you all pening. Okey, bila you all tengok support ini adalah major support yang dia breakout. Bagaimana retracement ini berlaku adalah dengan cara dia mematikan salah satu resistance dulu, terlebih dahulu. Okey, jadi dekat sini after major ini di breakout, okey, prop dia breakout, jadi di sini adalah obvious U-turn. Okey, obvious di point ini adalah obvious U-turn. Jangan ambil point ini pula sebab ini dia U-turn dengan cara yang slow. Kita obvious U-turn ni maksud dia adalah dia bergerak secara signifikan atau berkelajuan tinggi. Okey, ini dia turun, yes, this is breakout, tapi dia naik ini slow, buat dalam keadaan slowly, dan dia breakout lagi sekali. Jadi dekat sini bila kita ambil untuk sebagai reference penandaan high low, high lower low ataupun structure itu, kita ambil yang significant U-turn berbentuk A sharp atau V sharp. Jadi sini A sharp, this is V sharp. Okey, this is V sharp ni, tengok. Okey, dia naik, dia turun, dia naik, berpantul dengan keadaan V sharp. Di situ kita ambil reference sebagai structure. Okey, jadi dekat sini arah dia memang sell. Kalau kita ikutkan penandaan major support dan major structure, major low ini sudah di breakout, arah dia memang sell. Tetapi bagaimana mungkin? Okey, dia sebab structure dia menunjukkan satu benda iaitu arah, tetapi dia tidak semestinya akan follow. Okey, dia bergantung harap kepada satu benda, iaitu dia mesti
di lowest time frame atau di time frame ini sekalipun, dia mesti mematikan salah satu support yang menyokong kenaikan. Okey, yang menyokong kenaikan. Jadi dekat sini bila saya cakap dia kena mematikan satu support yang menyokong kenaikan, baru dia boleh turun. Okey, baru dia boleh turun. Sama juga dengan yang ni, kita tengok ni, kita tengok dia turun, dia naik, macam mana dia turun balik. Okey, macam mana dia turun balik? Dia mematikan satu support dalam kenaikan retracement itu. Okey, maksud saya mematikan salah satu support yang yang menyokong kenaikan itu adalah di sini. Okey. Okey, di sini. Saya buat color lain senang sikit, saya merahkan dia. Okey. Ini satu support yang di mana support ini yang menyokong kenaikan retracement ini. Ya, dia menyokong, dia naik, buat resistance, buat support, naik lagi, breakout resistance. Okey, dia breakout resistance ini, dia naik lagi. Okey, dia turun, dia naik lagi, dia breakout lagi resistance ini, dia naik dan dia turun, dia naik tak lepas resistance ini dan dia turun breakout support ini dan dia boleh terus turun. Okey, itu adalah sifat alam. Okey. Ayat tak tahanan. Sifat alam untuk trading. Okay, jadi sifat alam untuk trading ini dia bersifat macam tu. Kau nak pergi, kau nak naik atas, kau kena pecahkan support resistance dulu. Kau nak turun bawah, kau kena pecahkan support dulu, baru kau boleh turun. Bagaimana mungkin kau tak nak turun tanpa kau pecahkan support? Logically, this is not logic. Okay. Jadi itu adalah hukum dia, hukum basic di dalam kita memahami ke mana arah tuju market, ke mana arah dia nak pergi. Okey, bagaimana mungkin kita nak entry tanpa kita tahu arah itu ke mana. Jadi rujukan itu yang penting. Okey, sama juga. Okey, after dia drop, okey, selepas dia drop, dia naik dan dia drop balik, dia matikan support ini, dan dalam keadaan U-turn V sharp ini dia mematikan resistance ini. Faham? Okey, after dia mematikan resistance ini, dia create new resistance. After dia create new resistance, kita jangan buat apa lagi, sebab memang ini adalah new resistance atau resistance yang baru. Bila resistance yang baru, dia perlu disokong satu resistance lagi untuk menyokong kenaikan retracement. Okey. Dan retracement ini dia pun ada kekuatan untuk memecahkan structure. Okey, kita tengok macam mana dia memecahkan structure ini. Okey. Jadi dekat sini, after dia buat new resistance dan dia buat new support. Jadi bila dia dah membuat new support, okey, nak tak nak, okey, nak tak nak, kalau dia nak drop ikut arah sell ini, arah breakout major ini, dia perlu mematikan support ini dulu. Jadi dia selepas dia membuat new support, dia membuat new resistance. After dia membuat new resistance, dia drop, dia tidak boleh mematikan support ini. Dia malahan dia membuat support yang baru dan dia membuat resistance yang baru. Bila membuat resistance yang baru, basically hukum alam dalam trading adalah selepas membuat new resistance, dia akan ada new support. Yang ini yang nak dinamakan sebagai retracement. Dan after that, selepas dia membuat ini new resistance, dia naik lagi. Dia naik lagi sebab kita tahu dan kita ada clue after dia membuat new resistance, dia akan naik lagi. Kecuali dia mematikan support ini. Okey, dia mematikan support ini. Okey, jadi dekat sini, okey, sebagai rujukan, this is resistance. Okey, new resistance, resistance major bersama dengan
resistant major structure, iaitu lowest high. Jadi tengok dekat sini, hukum dia after dia breakout structure, dia breakout lagi structure, dia breakout lagi resistant, dia breakout lagi resistant yang namanya SNR fit structure. Itu inilah, okey, resistant ini mewakili structure minor di lowest time frame. Okey, lowest time frame. Jadi dekat sini adalah high, di sini adalah highest high, highest high, highest high dan highest high. Dan dia di sini pun mewakili resistant dan resistant. Jadi nampak after dia break dia membuat resistant, selepas dia breakout resistant ini, dia naik lagi, dia membuat resistant ini, dan dia naik lagi membuat resistant ini. Tak ada satu pun di antara tak ada satu pun di antara resistant atau support ini yang di breakout. Dan kita tengok bagaimana dia turun. Okey, bagaimana dia turun. Okey, ini hukum alam dia. Okey, dia turun dengan cara, okey, selepas dia membuat new resistance, macam tadi saya cakap, dia membuat new resistance, dia akan membuat new support. Okey, dia membuat new support sini, ada obvious U-turn. Nampak? Ada obvious U-turn. So membuat obvious U-turn, dia naik, tidak larat lagi untuk dia memanjat ke atas, dan dia membuat breakout. Okey, buat breakout support ini bersama-sama dengan breakout back. Okey, kita panggil sebagai dia breakout ke resistant major ini, dia breakout kembali. Dan inilah yang dinamakan sebagai pemati trend kenaikan. Okey, sama juga dalam keadaan kenaikan. Okey, dalam keadaan penurunan, untuk trend penurunan, dia perlu mematikan support yang berdekatan. Jadi dekat sini, kalau ikut basically support and resistance, daripada atas resistance becomes support, which is dia membawa peranan sebagai RBS. Okey, iaitu resistance becomes support. Okey, resistance baru dia, okey, maksud RBS ini adalah resistance become support. Dia new support, dia nak buat new support, resistance will become support. Okey, resistance yang sudah di breakout, dia akan membentuk support yang baru. Okey, will become support. Okey, bila will become support, dia tidak boleh di break. Itu adalah hukum yang you all kena ingat. Okey, yang benda penting ini you all kena ingat. Tidak boleh di breakout, di reject tak ada masalah. Bila sahaja di breakout, dia menunjukkan resisten yang ini sangat lemah untuk dijadikan satu penanda aras untuk you all buy. Jadi bila dia di breakout balik, hala tuju dia adalah ke bawah, masih ke bawah. Dia akan tuju di mana support atau resisten yang berdekatan, iaitu meja ni lah, meja support atau resisten ini. Jadi dekat sini, dekat sini selepas dia breakout, first time dia touch, dia naik, dia membuat, dia tak larat untuk pecahkan resisten ini. Okey, dan dia turun, dia memecahkan support ini, dia membuat new support. Okey, dia membuat new support. Jadi dekat sini dia membuat new support. Bila dia membuat new support, bila sahaja dia membuat new support, ke mana arah dia? Ke mana destinasi dia? You all pun dah tahu kan ke mana. Jadi kita jadikan ini sebagai rujukan resisten yang lama, dan di sini adalah support yang lama. After support di breakout, turning point dia adalah dia nak ke bawah, dan jadikan dia sebagai rujukan destination arah. Dan
senang untuk you all, just sell at resistance dan ataupun supply and demand, carilah. Nanti saya akan buat satu video untuk cara entry lah. Okey, cara entry. Okey, this is resistance yang di mana ada kekuatan dia memecahkan support. Okey, dia memecahkan support. Jadi entry based on this resistance. Okey, tapi Amdan nampak macam dia breakout. Okey, dalam istilah breakout, dia tidak boleh breakout dengan cara macam ni slowly. Dia kena breakout dengan cara significant broke. Dia naik dengan sebatang candle. Okey, dia naik dengan sebatang candle, dia ada kekuatan untuk dia push market ke atas. Jadi dekat sini tak ada kekuatan. Jadi dia membuat new support, new resistance. Nampak? New resistance. Dan boleh tak Amdan saya nak terus entry? Boleh sahaja, sebab resistance di sini, entry, sell, setkan risk anda di mana, di atas sini ke berapa atau di structure. Honestly saya beritahu, saya punya entry bila di sini, saya punya SL tetap di structure, bukannya di atas zone. Okey, saya nak bagi ruang untuk price bernafas. Dia pun macam kita. Okey, jadi selepas dia membuat new support, dia membuat new resistance, dia naik. Okey, dia turun, nampak? After selepas dia turun saja, okey, dia turun saja membuat new support. Okey, resistance, dia membuat lagi support. Okey, dia membuat lagi resistance. Okey, bila you all perasan dekat sini membuat support, okey, membuat resistance, you all perasan dekat sini. Bila you all perasan dekat sini tak ada satu resistance pun lagi di breakout. Lagi bagaimana mungkin untuk dia naik? Tidak. Di sini nampak macam dia breakout lah Hamdan. Okey, macam saya cakap tadi, kalau dengan cara macam ni dia breakout, this is not good for decision breakout. Dia mesti breakout dengan cara body sebatang. Okey, baru itu best untuk dipanggil sebagai the right of breakout. Okey, jadi dekat sini kalau kita tengok tak ada satu pun resistance di atas di breakout. Dia sama. Okey, seolah-olah dia berjalan sama dengan sini. Tak ada satu pun support di breakout. Okey, tak ada satu pun support di breakout. Okay, dekat sini support, di sini support, di sini support. Okey, di sini support, di sini support breakout, baru dia boleh turun. Okey, dia tidak boleh di breakout. Tak ada istilah dia boleh di breakout. Dia tidak boleh di breakout. Bila dia tidak boleh di breakout, jika dia breakout, dia sudah melanggar hukum basic trading. Jadi bila dia melanggar hukum basic trading, dia tidak boleh ke atas atau ke bawah dah. Okey, dia kena respect each other. Okey, bila respect each other, dia membuat new support. Okey, nampak? Dia membuat new support. Jadi dekat sini bila dia membuat new support, kita tahu. Okey, untuk sekarang saya menggunakan pair Dow Jones, masih lagi ke bawah. Okey, tetapi jikalah market buka nanti hari Ahad, dia breakout resistance, this resistance dia breakout ke atas, the next arah tuju dia adalah this resistance. Okey, this resistance. Jadi dekat sini you all boleh faham, dia akan bergerak dengan cara tangga ini. Okey, dia pergi resistance ini, jika dia breakout resistance ini, this resistance menjadi tujuan, tempat tuju. Bila dia breakout resistance ini, dia tu pergi resistance ini juga pula. Nampak nampak dekat sini dia breakout resistance, dia pull back, dia pergi resistance ini pula. Okey, dia breakout resistance ini, dia pull back, dia pergi resistance ini pula. Dia breakout resistance ini, dia naik resistance. Okey, dia buat resistance baru, dia pull back, dia pergi balik resistance ini. Jadi pusing pergi, pusing main, dia akan pergi tempat yang di mana dia bermula.
Okey. Okey. Jadi itu sedikit tentang kefahaman support and resistance lah. InsyaAllah kalau ada masa ke lapangan lagi, saya akan buat lagi video berkenaan dengan tajuk ini ataupun tajuk melibatkan entry. Okey. Jadi selamat malam, happy trading. Okey, saya doakan semua profit selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.